kasih kau pembayang. Kalau kau tak dapat jawab, aku takkan lepaskan kau. Bilik besar, bilik sedang, bilik kecil. Lagu-lagu Melayu, Cina, Inggeris, Filipin, Jepun. Pembayang terakhir. Didi Sazli. Cash Studio. Kalau kau tak dapat jawab, aku takkan lepaskan kau. Lagu-lagu Melayu, Cina, Inggeris, Filipin, Jepun. Pembayang terakhir. Didi Sazli. Cash Studio. Happy birthday to you.